welcome to my channel again, Jeria Style. Hari ni saya nak share cara saya buat char kway tiaw Chinese style but versi saya. Jom kita tengok bahan-bahan dia. Dalam pinggan ni saya ada fish cake, one piece saya ambil, saya slice. Ini adalah sauce mixture of oyster sauce, fish sauce, lepas tu apa lagi? Lada hitam, kicap manis, kicap masin. Nanti check dalam description box ya untuk full ingredients. Ini adalah bawang putih saya cincang. Dalam mangkuk ni ada kerang, udang dan sotong. Ini adalah chili paste, homemade chili paste. Nanti check description box untuk ingredient dia. Telur 3 biji. Saya ada daun kucai dan tauge. And 1 paket ada 1 kilo kway tiaw. Saya guna yang halus ya. Kalau you all nak guna yang kasar pun boleh. Sekarang jom kita tengok cara-caranya. Okay, now kita panaskan kuali ni. Jangan tuang minyak ya. Minyak tu panas. Okay, now kita masukkan bawang putih. Biar bawang putih tu naik wangi ya. Api saya guna sederhana je ya. Nanti baru kita besarkan api. Sekarang masukkan fishcake. Masukkan udang dan sotong. Baiklah, sekarang kita tepikan dan nak tuang telur. Kita pecahkan dia. Saya tuang lagi sikit minyak untuk masukkan sambal tadi, sambal paste tadi. Saya ambil dalam 2 sendok makan. Gaul rata ya. Sebab sambal tu tadi memang dah masak. So kita gaul rata. Paste ni boleh guna untuk apa je ya. Sebab dah masak boleh simpan dalam peti. Nak buat nasi goreng ke, mi goreng ke, semua boleh. Gaul rata. Ada masuk sekejap. Sekarang kita masukkan kway tiaw. Kalau rasa
sos mixture yang kita mix tadi. Kita gaul rata. Okey, sekarang dah gaul rata, kita masukkan kerang. Gaul rata. Okey, sekarang kita masukkan daun kucai dengan tauge. Gaul rata. Baiklah, dah gaul rata, kita biarkan dia dalam 20 minit. Kita boleh hidang. Okey, ini adalah hasil gorengan kita tadi, Chinese style, char tiaw, tapi versi Jeria style. Harap you all sudi mencuba dan share. Please like and subscribe if you like my video. Till to meet you again. Stay safe. Take care. Bye bye.